Why you sign up your fish? I balik dulu ya. Ya, wajib ya, walaupun baru dalam hospital. Pada yang normal, yang sihat tak perlu rasa macam dalam hospital. Makan yang sedap. Hari ni nak balik. Okay. I nak pergi kerja. Okay. Semua hari ni saya nak pergi ofis. I balik dulu ya. Alangka. Take care. Hospital ni dahsyat. Dia boleh bagi briefcase sekali. Wow, betul. Aku dah tak boleh gelap. Tak tahu benda apa ingat lagi. Macam faham tak? Tapi try lah. Yang tak boleh gelap. Tak payahlah buat lawak. Kan ni adakah ini dipakai pistol?